Assalamualaikum, bersama lagi Yasin Amrun. Ya, lama dah kita tak jumpa dah. So aku pun lama tak upload video tutorial. So hari ni bersama segmen Siput Tats. Aku nak share macam mana hampa nak ambil data daripada orang lama dalam Facebook. Maksudnya orang lama dalam Facebook, bukan orang lama, hampa punya pesaing tapi dia dah lama dalam Facebook, dia dah lama dalam dunia Facebook ni. Macam itulah. Dia tak pesaing sangat pun sebab dia dah orang lama, orang yang dah ada jenama dalam Facebook, tapi orang tu pula dalam hang punya senarai pesaing. So macam itulah. So macam mana aku straight to point, so macam mana nak buat, mai aku ajak. So sebelum tu jangan lupa subscribe Yasin Amrun. Aku perlukan lagi 800 berapa ni? Lagi 800 subscribe. Untuk capaikan 1K. So mari sama-sama kita buat. Mula-mula hampa buka home. Lepas buka home, hampa buka Ads Manager. Selepas buka Ads Manager, ada nampak burger menu atas ni, tekan dia ni, ambil All Tools. Lepas ambil All Tools, bahagian plan ada Audience Insight dengan Creative Hub. Ambil Audience Insight. Ni rahsia adalah kebanyakannya orang tak tahu benda ni. So kat sini ada dua jenis, semua orang dalam Facebook ataupun orang yang connect to your Facebook. Aku tak memang lah, selalu ambil ini lah, tak kisah pun, tak ada masalah. Okay. So sebagai contoh, kita nak Malaysia. Aku tak mau kecilkan Selangor. Mana Malaysia. Itu umur macam biasa, kalau aku punya page, aku selalunya aku buat macam ni. Aku ambil all. So dari sini pun anda boleh tahu orang Malaysia all lah. Okay, sebelum tu pangkah lah US ni, just Malaysia aja. So dari sini orang Malaysia yang berumur 25 tahun hingga 35 tahun, laki lagi ramai spam Facebook daripada perempuan pada umur ni. Lelaki lebih 1% je. Tak 1% lah, tak tahu macam mana ni ni. Tapi tu, so dari sini boleh nampak dah. So macam mana kita nak ambil, kita nak curi. Bukan curi, nak curi. Curi macam jahat dengan bunyi. Dia macam kita nak, okay, kita nak client, kita nak pelanggan yang pernah pi big client tu. Basically yang big rival ni, depa dah establish dalam Facebook. Facebook pun dah kenal dia. So kita just nak tahu base on liker tu, kita boleh tahu data-data semua serius. Okay, so di sini kalau aku, sebab aku buat Facebook Ads, so salah satu yang ni memang dia ni seorang je lah, si Fabi Ads yang Malaysia dia ni lah. Sebab okay, ni disclaimer saya, untuk interest ni orang yang bawah 1 juta liker tak akan dapat. Kalau tak silap aku lah, sebab aku try orang lain, contohnya Irfan Khairi. Irfan Khairi ada. Okay, dia ada. So siapa lagi lah? Najib Asadok. Asadok tak ada. Najib Asadok tak ada. Aku tak pasti macam mana Facebook, mungkin tak tahulah macam mana Facebook lagi lah. So aku rasa selalunya Sifu ABS yang coaching Facebook dengan Irfan Khairi lah kot. Diorang ni lah satu izin Osman lah. Osman. So boleh pilih lah mana-mana. Basically hang pilih hang punya pesaing big rival. Big rival pula, big rival, pesaing hang yang paling besar, hang pilih dia apa. Lepas tu klik lah. Aku ambil, aku suka Sifu ABS. Lagi-lagi, so boleh tengok sini lelaki perempuan dan boleh tahu merit. So dari sini hang dah boleh agak okey. Lepas ni kalau aku nak buat S, aku target merit dah tinggi 71%. Dah lebih berdaya link. So buat S hang target merit. Lepas tu banyak yang letak university. So letak yang ada interest university something. Ini dari sini pun boleh tahu dah banyak orang sales yang like Sifu ABS. Lepas tu dengan management punya orang.
Oh, di kalinya. Oke, sudah di sini aku ambil paling tinggi sekali. Minus 96 ah. Oke, aku ambil paling tinggi sekali lah Business and Finance. So, tengok. Daripada aku select, Sifu ABS, 13% adalah orang Business and Finance. Lepas tu diikuti dengan ni 26% Sales. Lepas tu Live Physical ada 10%. So di sini anda boleh test. Okay, aku rasa Sales yang paling baloi kali. So tu baru demografi yang simple lah. Kita tengok all of semua. Page slide pula boleh tengok tak? So boleh tahu orang yang like Sifu ABS, dia pun banyak like siapa lagi. Ni Denny, ni Fazil, apa ni, Fahli, Ghazali, Puan Ainun, Akhyat, Ubasid, ni geng India ni, Mood Republic. So dia kepecahkan coach, siapa dia entrepreneur, siapa dia business consultant, siapa dia event planner, siapa dia cosmetic, siapa dia food and drink. Maksudnya banyak liker yang Sifu ABS like benda-benda ni juga. So faham dah kan? Jom kat sini boleh faham. Nampak lah dia punya ni. Fuh, gila-gila eh. Okay lah. So location, yang paling best location pun boleh tahu. So orang Kelate lagi banyak. Kelate banyak betul eh. Maksudnya orang di Kelantan lagi banyak like Sifu ABS. So kalau aku nak buy ads nanti, aku tag orang Kelantan berbaloi lah. Maksudnya ramai. Kalau aku nak ciluk data Sifu ABS, ni lah. Dari sini lah. Dari meeting apa pula. Boleh tengok lah apa-apa ramai orang share, komen, like, ads, klik. Gila kan? So kepada semua, aku seru sangat-sangat, gunalah ni. Sebelum nak buat ads, sebelum nak spend duit, apa, study lu. Kat sini audience insight ni hangpa boleh study lu hangpa punya avatar, hangpa punya client, bakal client. So dari sini hangpa dah boleh agak dah aku nak spend duit berapa ringgit, dan kepada orang tertentu aku dah tahu dah orang macam mana. Dari segi demografi dah settle, marriage, aku target siapa ni, lelaki saja pun boleh, budak universiti, lepas tu yang sales, lepas tu aku ambil lah duduk mana, duduk Kelantan. Tu dia pun dah ada like benda-benda ni. Saya tak masalah. Ha, akan boleh dapat like Sifu ABS untuk like hang punya page. Macam tu lah. Nah, maksud aku bukan dia so like, maksudnya dia ads tu boleh appear kat orang yang betul lah. Ha, so dari sini hang boleh control ads tu supaya tak pergi merata lah, tak pergi lah ke mana yang pelik-pelik lah. And then dia boleh juga connect kepada connect to page. Tapi page aku memang semua tak lepas, yang lepas hanya page Tadika je. Dia kena besar ni je yang lepas. So boleh tengoklah demografi ni apa. Maksudnya kalau aku nak tengok demografi page Tadika ni, ha, kat sini pun boleh tak? Tapi tak cukup 2000 ni, baru 2000 like tak cukup. Aku boleh tahu banyak masyalam, tak banyak sangat lah. Unless mungkin aku kena banyak lagi data. So itu saja daripada aku. So kepada siapa rasa video ni bermanfaat, boleh share lah kepada semua orang. Kalau tak bermanfaat, tak payah share, dan komen kat bawah untuk aku improve. So aku harap. Okay, so jangan lupa subscribe Yasi Amron. Mari sama-sama kita road to 1K. Itu saja daripada aku. See ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace yo. Safe Palestine.